Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke LM Trust Channel. Sekali lagi kita berjumpa. Tak terlambat untuk saya ucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada seluruh Muslimin Muslimat yang beragama Islam. Okey, untuk video kali ini kita akan buat satu postmortem berkaitan dengan asi ini. Macam mana, berbaloi ataupun tidak. Okey, sebelum tu kita intro dulu. Kita tengok video ni. Jom! Aryan Toys, jangan lupa subscribe. Okay, macam kita cakapkan tadi, okay, kepada new viewer, ini adalah video part 3 di mana kita buat postmortem. Ada video part 1, ada video part 2. Video part 1 kita unboxing, video part 2 kita main. Boleh tengok video tu dulu supaya boleh faham lah apa konten dalam video kali ni. Okay, so asi ni saya beli daripada satu apps ni lah. Kita shipping RC ni daripada China. Ambil masa lebih kurang dalam 2 minggu juga kot. 2 minggu sampai dalam tempoh PKP hari tu. Dengan harga RM120. RM120 sahaja. Amat-amat berbaloi bagi saya dengan RC ni yang cantik. Okay, so daripada segi ability pula, kemampuan dia, daripada video yang kita main, semua viewer boleh tengok. Daripada saya sendiri yang saya main, saya pergi ke tempat tu, ability dia agak memuaskan. Contoh daripada air, lumpur, rocky land, sandy land pun okay. Untuk air, boleh tengok video ni. Okay, dah tengok kan? So dia memang kalau dengan air tak ada masalah bagi saya. Sedangkan air yang dalam tadi kita dah tengok tu pun tak ada masalah, dia boleh lalu, tak merosakkan dia pun. Even motor dia tenggelam, bateri bay dia pun tenggelam dalam air, tak ada masalah, memang boleh jalan. Sampai sekarang pun, sampai ke hari ni pun masih lagi kita orang main dekat rumah ni apa semua, anak saya main apa semua, memang tak merosakkan dia dan masih dalam good condition lagi. Tak adalah rosak sini rosak sana, tak ada. Kalau kata air dalam sangat, itu masalah. Sebab ada video yang saya dah edit, saya dah buang, dia masuk dalam air dalam yang kedalaman dia tu agak dalam, lebih pada yang kita tengok gambar tadi. Dia dah tak boleh jalan. Tayar masih berpusing tapi dia tak boleh jalan because of dia tak berat sangat. Dia ni tergrade je. So bila tak dia tak berat, tayar dia tak mencecah dasar air tu, so dia nak jalan macam tak boleh. Dia nak, orang cakap nak grip untuk nak jalan tu tak boleh. Itu saja masalah dia. So daripada segi waterproof dia, tak ada masalah, memang ok. Sampai ke hari ni balik tu saya cuci-cuci sikit, adalah berpasir apa semua, dia punya air kotor tu masuk dalam ni pun ok. So untuk air RC ni approve. Okay, so daripada segi lumpur pula, lumpur boleh tengok video klip ni, ada sedikit lah dia jalan dekat lumpur, boleh tengok dah kan. So bagi saya kalau kata lumpur yang sikit-sikit pun approve, tak ada masalah. Walaupun lumpur tu ada masuk dalam dia punya motor apa semua, tak ada masalah, kita balik cuci dan sebagainya masih okay. Disebabkan dia 4x4 crawler, rocky land bermaksud land yang berbatu. Land yang berbatu pun boleh tengok video. Kalau kawan-kawan boleh tengok, memang tak ada masalah, tengok dia jalan steady je. Cuma tempat yang saya main ni batu-batu dia tu, dia macam dia tak grip dengan tanah tu. So sebab tu dia macam macam agak apa orang cakap, dia struggle sikit lah, because batu tu tak ni. Tapi dia tetap boleh jalan, tak ada masalah. Cuma kalau kata tengok video ni, video ni dia memanjat sikit. Batuan tu masih sama, dia tak grip dengan tanah. So dia memang agak struggle. Tapi power motor dia still boleh naik. So saya rasa tak sesuai sangat untuk main dengan land yang macam ni.
Okey, untuk crawler, crawler ni dia kalau hobby grade tu lain lah. Hobby grade ni memang dia boleh panjat batu yang besar-besar. Dia ada power untuk nak naik 90 degrees macam tu yang tinggi-tinggi. Saya tak test sampai macam tu lagi untuk sini. Tapi kalau setakat sikit-sikit macam dalam video yang kawan-kawan semua boleh tengok tadi, so far menyeronokkan main dia di tempat yang macam tu. Sebab saya pergi ke tempat tu memang semua ada. Air ada, batu ada, pasir ada, lepas tu lumpur sikit-sikit ada, grassland pun ada. Tak ada masalah. So memang berbaloi. Okey, kalau pasir pula, pasir memang tak ada masalah sebab tayar dia pun cukup ciri-ciri lah untuk nak main atas pasir. Okey, so lebih kurang macam tu lah. Kita dah tengok seber sikit sedutan daripada kita main dengan apa yang saya buat postmortem berkenaan dengan RC ini. Kepada viewer dan kawan-kawan yang dah tak yang tak tengok lagi, sorry, yang tak tengok lagi video yang saya main tu, boleh tengok video tu dulu. Link ada di bawah. Boleh klik dan view dulu video part tu di mana kita test RC ni. Saya memang betul-betul having fun lah dengan dia selama 1 jam saya dekat tempat tu. Walaupun bateri dia, seller claim boleh tahan dalam 20 minit ke 25 minit saja, tapi dekat tempat yang saya main tu, saya spend dekat 1 jam juga. 1 jam untuk saya nak setting camera, saya nak main dia apa semua untuk buat video kan. Sampai sejam tu pun selepas saya dah selesai semua video yang saya dah rekodkan tu pun, dia masih lagi ada bateri. Balik rumah pun masih ada bateri tapi quite slow lah. Dia dah lemah kan. Okay, so sampailah part yang dinanti-nantikan oleh semua viewer dan kawan-kawan saya semua, subscriber saya, berbaloi ataupun tidak, RC ni untuk dibeli untuk main dengan anak-anak. Memang memang berbaloi bagi saya. Sebab apa? Dengan harga RM120 macam saya beritahu tadi, seronok, memang seronok. Saya recommend RC ni untuk dibeli oleh tuan-tuan dan puan-puan kepada anak-anak yang ada di rumah. Kalau kata nak main RC ni, dia punya detailing tu kemas dengan harga yang murah, bagi saya thumbs up. Kalau kata 5 bintang tu, saya bagi 4 bintang lah. Okey, kalau kata daripada video ni masih tuan-tuan tak faham lagi, boleh email saya. Boleh email saya di email yang tertera di bawah ni. Saya akan jawab semua pertanyaan tuan-tuan dan puan-puan. Sebab dalam ni kita bukan live, kita tak boleh nak jawab. So tuan-tuan boleh email saya, kita akan jawab apa saja yang tuan-tuan nak tahu dengan lebih jelas. Saya harap saya dapat membantulah serba sedikit. Starter yang paling bagus lah yang saya pernah cuba. Okey, so kita dah sampai ke penghujung lah. Saya pun tak nak cakap banyak-banyak. So terima kasih sebab menonton Aryan Toy Channel. Jangan lupa subscribe. Jumpa lagi di video akan datang. Terima kasih.